Residents of Taman Sri Muda in Shah Alam, an area prone to flooding, are losing sleep after the latest downpours. They said on Wednesday that while the current flood pumps have slightly reduced the risk, they are still insufficient to prevent rising waters during heavy rain. Last on the Monday sahaja dapat dengar lah. Monday. Before this tak ada. So yang previously yes ada, tapi recently Monday saja ada warning dah. Tapi before air nak naik tu dah already ada warning dah dekat sini. Dah warning, tapi ramai penduduk dah start take alert already lah. Setengah people tu dah start keluar pindah, lepas tu keluarkan barang, lepas tu selamatkan barang-barang kenderaan semuanya sekali. What about you? Saya pun sempat juga keluarkan kereta, kenderaan, pakaian, baju semua tu saya bawa keluar. Yang boleh selamatkan kita naikkan dekat tingkat atas, tapi bawahnya so far okey, tak ada masalah. Nak katakan better first bagi saya is better pump. Nombor 2 tu sistem pengaliran itu tu kena diperbaiki lagi lah. Sebab apa? Sebab nak katakan sekarang cuaca tak menentu, bila-bila masa boleh hujan, so sistem peparitan semua tu kena jaga. Aku ingat tu pan tu memang dah cukup lah, kalau air banyak. Ini bukan sini tak hujan tak berat lah. Kalau lambat lagi tu air lagi teruk lah kan. Tak satu hujan tak lama sini bah. Satu hujan pun tak, kan biasa hujan sajalah. Kalau hujan tu teruk amat, teruk betul, mungkin dia air lagi banyak lah kan. Kuasang ni besar sampai kan. Hari Ahad tu ada jugalah dengar. Sampai sini pun dengar kuat. 4 kali macam tu lah. Bila tengok tu semua dah. Saya pergi keluar ke Pulau Keli, tengok kereta semua jam-jam nak keluar alihkan kereta. Kita orang buat cepat-cepat lah. Kena angkat barang, peti sejuk. Paling pertama mesin basuh. Sebab mesin basuh pertama dulu kan. Nak cuci baju apa semua. Lepas tu peti sejuk, freezer dengan mesin air. Kita orang kena alihkan, angkat pakai batu. Penat kita nak angkat batu ni, nak alihkan tu. Sekali tu semua orang dah alihkan kereta. Banyak juga kereta dekat situ. Motor. Nasib baik. Dia naik. Bila dah surut sikit, orang terus baru dia orang kembali ke rumah. Kadang-kadang dia berhenti. Dia kata dia ambil masa 24 jam tak boleh jalan. Skru pump tu tak boleh jalan. Dia ada masa baru dia mesti berhenti, dia kata. Terus 24 jam memang tak boleh jalan. Kalau 24 tak jalan, masa tak boleh jalan, mesti banjir lah. Air memang tak boleh keluar. Jika naik hujan lebat lagi teruk lagi. Itu masalah banyak, susah lah macam tu. Sini pump saja pasang tak guna. Lagi takung dengan air. Takung dengan air banyak pun tak guna. Bila dia boleh keluar air tu, pump satu saja. Tepi jambatan ada 2. Tapi ini pump juga paling canggih lah. Tapi dia berhenti kan. Beberapa jam saja jalan, lepas tu berhenti. Kalau berhenti saja, air lagi kena naik lebih lah. As of Wednesday, the latest measure to address the residential area's frequent flooding is the addition of 3 screw pumps at the area's pump house, installed in August last year.